Welcome back to my channel again. This video was made specially for Time Miracle. They are famous with their coffee products, coffee scrub. Kawan I pernah promote untuk I beli Miracle products. Tapi I tak berapa berminat untuk beli sebab masa tu I'm not really into skincare. Kan tengah guna Creatine Monkey Look untuk part kulit cantik glowing. Tak terfikir sangat untuk beli produk yang natural organic ingredients. Miracle ni adalah satu produk yang berasaskan organic produk selamat. Maksudnya bebas daripada chemical. Dia tak ada benda-benda yang kuri ke dalam produk dia sebabnya semuanya natural. Dan Ali Imran don't fish. Adik scrub dekat Ali Imran. Nanti I tunjuk sekejap lagi. Datang dalam satu kotak. Secret to smooth makeup is inside. Scrub, for your info, is very important untuk base makeup yang smooth. Bila kita scrub, kita akan tanggalkan sel-sel kulit mati dekat muka. Akan membuatkan kulit kita jadi chain, flawless. So, bila kita apply foundation tu tak bercapuk lah. Bila foundation kita tak bercapuk, kita apply bedak pun dia akan nampak smooth. Faham tak? Most of you selalu DM tanya macam mana nak buatkan foundation kita flawless. You have to have basic skincare. Maksudnya kena ada cleanser, kena ada scrub, moisturizer. Kesemua tu adalah penting bila kita nak makeup kita cantik. Lagi satu, kulit yang berjerawat sebenarnya membuatkan makeup kita nampak cakey. Order to have clear skin, korang kena faham penggunaan skincare yang betul. For me, scrub sangat-sangatlah penting. Kenapa produk Time Miracle ni best? Menggunakan bahan-bahan yang selamat. I perasan lah, kesemua produk ni berasaskan madu. Dalam ni, I rasa macam dia letakkan gula. Gula, I selalu guna untuk scrub juga. Gula tu boleh tanggalkan sel kulit mati. Dapat tips gunakan gula untuk scrub is from my friend. Kawan I, nyak jerawat whitehead. So dia selalu gunakan gula untuk scrub. So kawan yang sama, dia recommend I untuk guna Time Miracle scrub. So, ada gula dalam ni. Cumanya you know, sekarang ni I banyak sangat dapat free products untuk try. Sebelum ni ada Saint Ives scrub juga untuk try. But I rasa beza Saint Ives scrub dengan Time Miracle scrub ni, dia liquid. Maksudnya scrub dia ni, dia ada ni. Kalau yang Saint Ives punya tu kering sikit. How to explain? So sticky. Don't know how to explain. But I love the texture of this Time Miracle scrub. Scrub tu lembut sangat-sangat. You dah siap scrub, effect dia sangat moist. Licin. Bila you pakai skincare, contohnya lepas cleanser, you pakai toner and then you pakai moisturizer kan, muka you macam glowing. Glowing, lepas berkilat. You dapat tak apa yang I cuba? Okay, kalau boleh lah, you try beli satu bundle terus. Maksudnya dalam satu kotak. Peach Face Scrub, this one. Purifying Detox Mask. Lepas tu, dia ada Lip Scrub. Mula-mula sekali, you guna Detox Mask. Purify, faham tak? Maksud purify ni, kita bersihkan kulit. Dia bersihkan your betul-betul masuk ke dalam. Have to leave it for 30 minutes. Biarkan dia the nutrients sink into your skin. Sip into your skin. Faham tak? Biarkan dia kering. Sebab dalam ni ada madu. Ada geranium essential oil. Tahu tak? Dia sangat penting. Essential oil ni minyak dekat muka kita. Minyak ni lah yang mengkontrol kita. Sebum. Sebum minyak dekat muka tu supaya sebum ni tak menghasilkan jerawat. Allah, susahnya nak kecek. Detox mask ni juga, dia ada kunyit. Okay, bila you pakai dia kuning sikit, you know. Kunyit bagus untuk brightening. Kenapa dia dipanggil detox mask? Okay, kenapa kita kena detox our body? Why? Sebab detox ni dia mengeluarkan benda-benda yang kita tak perlu dalam badan. Contohlah, you detox, you minum air detox untuk keluarkan toksin. So, sama juga dengan purifying detox mask. So, dia akan menghasilkan kulit yang sihat lah. Gunakan dia 2 kali seminggu. Cuma tak tahan tu bau kunyit dia kuat sikit. Kalau you okay dengan bau kunyit, okay. You pakai dia tak adalah nampak muka you kuning sangat. Bila you dah basuh, dia tak nampak kuning. Detox mask ni I campur dengan produk aloe vera. Dia boleh DIY tau. Korang boleh campur air ataupun campur yogurt.
But me, I ada aloe vera. Aloe vera Natural Republic, I campurkan sekali. Bagi dia pekat. Actually, dia dah pekat. Kau campur air, dia cair sikit. This is the first thing you guna bila you dah guna cleanser. Second thing, you apply peach face scrub. Isi dalam dia sama macam detox bit liquidy. Memang kita kena guna face scrub untuk tanggalkan set kulit mati. Then, parut pun akan cepat hilang bila kita selalu gunakan face scrub. Tapi tak boleh selalu juga guna face scrub ni dalam 2-3 kali je seminggu. Sebabnya kulit kita pun perlukan masa untuk hasilkan sel-sel kulit baru. Best sangat bau dia. Bau peach. I love it. Perasan lah muka I ni dah tak banyak sangat jerawat yang besar-besar. Banyak whitehead. So dekat atas hidung ni bila kita dah scrub dia sangat licin. And then parut-parut pun makin berguna. Produk ni konsisten. InsyaAllah parut akan heal. Next kita ada Sweet Passion Lip Scrub. Ini 30 gram. Ini 55 gram. Di lan. Okay. Yang ni face scrub ni kalau you selalu guna maybe lah 2 months okay boleh tahan. Okay, lip scrub ni dia datang dengan ni untuk kita rub kita punya bibir yang kasar-kasar tu kan untuk senang tertanggal. Ini bukan untuk letak dekat bibir tapi I apply sekali dan detox mask ni. Ini dia lagi senang untuk kita hilangkan, kita cuci pores-pores tu. So yeah, dia bagi free je. Kalau you beli lip scrub ni, selamat untuk korang makan. Semua benda ni selamat, okay? Sebab dia organik, dia tak ada. So selamat untuk dimakan. Janganlah makan kan. Cumanya kalau termasuk sikit dekat bibir or tak sengaja termakan, tak apa, tak ada masalah. Lip scrub ni you boleh selalu je bawa dalam bag, handbag you. Sebabnya bila you nak pakai lipstick or you nak apply balik lip, nak kena top up balik sebab makan kan, you boleh guna lip scrub dulu, scrub and then you pakai balik lipstick. Lipstick kita tu licin lah, smooth. Dia tak ada macam kuping-kuping. Ada 3 flavour. Satu Very Berry, second one is Sweet Passion, and yang ketiga adalah Coco Madness. Secubit je lip tu you sapukan dekat bibir. Sorry kalau bising. And then you gosok lip scrub tu, gerakan membulat macam scratch. Sel kulit mati tu tercabut, okay? Lepas tu barulah you bilas. Bilas pakai tisu pun boleh kalau you malas nak bilas guna air. I recommended untuk korang untuk try sebab dia diperbuat daripada bahan-bahan semula jadi. Produk dia pun bau wangi. Macam I buat giveaway palette apa peach eyeshadow. Bau peach. So produk ni pun bau lebih kurang sama dengan bau eyeshadow tu, okay? So comment down below what is your opinion on this Tamiracle product. Sebab this is my first time guna produk Tamiracle and I fall in love. Of course, apa yang dah guna Tamiracle face scrub ni, comment kat bawah apa perasaan korang gunakan Tamiracle ni. Sebab I pun nak tahu, I tak pernah guna sebelum ni. I macam kenapalah I tak try this product daripada awal. Padahal dia sangat best. Packaging wise, memang produk Tamiracle ni sangat cute. Cute kan packaging dia. Kecil-kecil dia, tak adalah bulky, besar untuk you letak dalam bag. Memang TikTok. Okay, I love it kat Tammy. Good job creating your products very effortlessly. Apa nak update harga. Harga detox mask tu RM42. Lip scrub RM23 dan peach face scrub adalah RM42. Yeah. Dia akan bagi sekali pamphlet. Senang untuk korang refer kalau korang tak tahu cara guna ataupun apa yang ada dalam produk-produk tu. Ingredient dia semua ada tulis. Kalau nak beli boleh tengok dekat Tamiracle HQ. I akan letak link tips, beauty tips kat sini dia tulis. Gabungan lemon and detox mask boleh menggandakan proses pencerahan. Detox mask tu kalau nak campur tak ada lemon, boleh letak lime. Also boleh guna di bawah nipis untuk cepatkan proses kita hilangkan parut. And then simpan produk Tamiracle ni dalam peti sejuk supaya lebih tahan lama. I letak punya aloe vera ni dalam peti ais. And memang best bila kita pakai. So I nak try letak I punya produk Tamiracle dalam peti ais. Minum air banyak supaya kulit kita ni lebih lembap dan gebu. Makeup cantik. Dan paling penting kita kena ikutlah rutin penjagaan muka. Kena ada scrub. Okay. Kalau nak try scrub boleh try from Tamiracle. I'll see you again soon in my next video. Bye.